Okay, hi guys, we are students from SMK Tamasil Saujana. We are doing a vlog, a trip to KL. My shoes, guys. Okay, so guys, okay guys, so kita orang akan naik cruise sekejap lagi. Speaking lah. Oh, okay guys, we are going to ride a cruise in a. Okay, so guys, we are in the river cruise right now. We are in the fucking cruise. We are so excited. I'm a class muda. Hey! Hi!
Malaysia dan kami pada hari ini. Dan kita akan bermula daripada Jati Putra sehingga ke Jambatan Seri Sarjana dan kita akan patah balik menggunakan Sarjana. Sarjana. Ah, dekat sangat. Okey, daripada Jambatan daripada Jati Putra ke Jambatan Seri Sarjana dan kita akan patah balik. Nanti kita ke mana? Apa? McDonald's. Cici. Lapar tak? Agak-agak ni lapar tak? Agak-agak ni lapar tak? Lapar. Saya tentu. Bapak ada ni. Nama Eddy. Nama Eddy. Bawa muka. Apa lagi nak? Bawa muka. Berat lagi ke? Masih merakam. Ni part 2. Sekejap lagi. Nanti kau KFC siap? Okey, mantap. Mana ni KLCC? Haa. KLCC? Kita KLCC nanti dalam macam pukul 7 lebih tu nanti balik kerja dari SK balik. Asalnya cukup. Sebab kalau korang ikut Cikgu Simi, kita ikut Cikgu Simi. Cikgu Simi lagi KLCC. Nah, jom. Kita nak pergi KLCC lah. Cikgu Simi ajak pun juga. Haa. Jadi korang nak naik ni. Cik Ben tak suruh. Tak suruh. Weh, korang nak pergi sini je? Haa. Korang pergi sini je? Haa? KLCC? Di sini, lepas tu balik sini balik. Yelah, tapi kau bapak dah sini. Kena perbualan.